Saya menonton uh, satu uh, video yang dibuat oleh seorang ustaz. Uh, kononnya kita harus sokong uh, calon uh, Perikatan Nasional kerana parti Perikatan Nasional berbanding dengan parti Barisan Nasional adalah golongan majoriti umat Islam. Uh, kita harus memastikan kuasa umat Islam itu lebih kuat. Ini satu pembohongan yang nyata kerana Barisan Nasional hari ini berada dalam konteks kerajaan perpaduan dan kerajaan perpaduan merupakan kerajaan yang dibina atas titah yang dipertuan agung bagi memastikan kesejahteraan dan kemakmuran rakyat terpelihara selepas daripada PRU yang lepas apabila tidak ada satu parti pun yang mempunyai jumlah yang cukup untuk membentuk kerajaan namun dalam pembentukan kerajaan tersebut bukan sahaja UMNO ataupun DAP yang disebut sebagai dua parti seolah-olah yang membentuk kerajaan hari. Dia adalah gabungan 18 parti politik daripada 20 parti politik yang mempunyai wakil dalam parlimen. 18 setuju dengan titah Yang di Hanya dua saja parti yang tidak setuju iaitu PAS dan Bersatu. 18 parti yang membentuk ini akhirnya mewujudkan 148 ditambah dengan ahli-ahli parlimen yang kemudiannya daripada parti perikatan nasional menyokong kerajaan perpaduan menjadikannya 154 82 adalah ahli-ahli parlimen orang Islam maknanya majoriti besarnya adalah orang Islam di mana yang dikatakan kerajaan hari ini adalah kerajaan minoriti orang Islam ini satu pembohongan bukan itu saja daripada 31 menteri-menteri kabinet 21 adalah menteri yang beragama Islam yang dikatakan DAP menguasai kerajaan di mana DAP menguasai kerajaan hanya 5 orang saja menteri daripada DAP. AMNO walaupun hanya 26 saja, 30 mewakili Barisan Nasional. Kita mempunyai 7 orang menteri. Dan di mana yang dikatakan Islam ataupun Melayu terancam? Bagi satu contoh saja. Dasar Islam ataupun dasar Melayu Bumi Putra yang hari ini kerajaan perpaduan mansuhkan. Satu contoh. Tak ada. Bahkan banyak dasar-dasar baru diperkenalkan hasil inisiatif dan pimpinan-pimpinan UMNO bukan saja kehadiran dan keberadaan ahli-ahli parlimen beragama Islam di dalam kerajaan perpaduan 21 daripada menteri kabinet yang beragama Islam adanya menteri-menteri UMNO yang memegang portfolio-portfolio penting mereka ini sentiasa mempertahankan agenda Islam dan Bumi Putera bahkan mempertingkatkan dan memperkasakan lagi contohnya bajet untuk JAKIM ditambah sehingga mencecah 2 bilion yang tidak pernah berlaku sebelum ini. Waktu 33 bulan pas peradaan kerajaan, dua orang menteri dan timbalan menteri yang ber, yang memegang portfolio agama tidak pun merencanakan program-program tambahan. Semuanya adalah program-program yang dibina dan dilakukan ketika zaman kerajaan barisan nasional tetapi di bawah kerajaan perpaduan apabila UMNO menjadi sebahagian daripada kerajaan perpaduan banyak agenda-agenda baru contohnya memperkasakan lagi dasar tahfiz negara dengan peruntukan 150 juta untuk menambah baik prasarana-prasarana pusat tahfiz dan juga pondok-pondok ini adalah satu perkembangan yang positif saya sebutkan lebih 2 bilion peruntukan diberikan kepada JAKIM ini untuk siapa? untuk mengongkosi, membiayai imam-imam seluruh negara, guru-guru kafah seluruh negara, guru takmir seluruh negara yang mengajar antara maghrib dengan isyak dibayar seratus ringgit elang. Itu adalah peruntukan siapa? Peruntukan daripada kerajaan perpaduan, daripada kerajaan pusketuhan. Ya, ini kita laksanakan kerana terus memastikan dasar Islam itu diperkasakan, melahirkan kufas profesional yang hari ini berada di dalam universiti-universiti Tempatan melalui program khas ulul albab termasuk di peringkat mara kalau dikatakan agenda melayu terhakis mara contohnya kerajaan perpaduan hari ini meningkatkan lagi bajet tambahan 200 juta menjadikan peruntukan mara mencecah 4.1 bilion yang tidak pernah kita perolehi sebelum ini ketika saya bercakap ini pun ada lebih 4698 pelajar-pelajar Melayu Bumi Putera termasuk Sabah dan Sarawak yang berada di lebih 24 buah negara di seluruh dunia. Ini untuk siapa? Untuk memperkasakan lagi agenda pendidikan orang Melayu dan Bumi Putera di mana yang dikatakan terhakis. Inilah antara perkara-perkara yang penting untuk kita bercakap berasaskan fakta bukan auta.